Hello guys, ini kesan kini sudutnya pada Zak edisi Hamnat Gana nih Zak parking go. Saya tahu mungkin masa. Nelau deh oke. Nah aku nak na. How? Pora ni mau pora pora. Pora apa kau nak foto? How lagi? Angki naik ta. Kamu rakyat. Kamu rakyat naik ki. Ki kamu rakyat di mana ramai? Oh sini macam ni bu. Kumur. Tadi sih dah di sini. Oh. Yang ada orang orang sih hai orang tu. Hai, Dena, ini nih sol tong kah? Sol kamu? Mau orang Nayok? Tok tu kagelap, tok tu kagelap sunai ok. Masukkan. Bawa dia bawa. Yang yang tu dia tinggal. Jadi wah, nolong mau video nolong naik nama susun tangkai, description nolong link tunggu, check kiri, naik di, and like, share, subscribe kiri di, and I hope. Mau video ini main kan main, because mana ni, kita tu main sahgu. Oh, Prabu. Di tu kau mulai tunggu kita pak. Angkat sudah. Nampak kan berang si orang sana si, hot juga si ha. Nih. Yang si yang nak lagi hai, yang sebelah. Momenta. Saat itu langkah. Ati-ati kaita. Ini macam mana? Dah hai. Kau musaman feeling sedih tak? Wow. Ang panas musuh kanal nol way. Oh. Ang panas musuh ke? Checking go. Nih cycle lo yang satu deh. Karmin yang tu kena nanggo. Bujuk ah. Saslang. Wah iya energi bay yang si mawon cawu yo. Yang pade nih. Nong nong cebek nido. Nong kita cebek nido. Ready. Kau pun cakap. Belan jadi sana. Oh, di sana tu di sana. Oh, di sana lah. Kuat dah, kuat dah. Oh, di sana. Kasih lah, kata yang kumbo. Nanti nong bagai video kami kaya bagai bini yang kung kasa baik kan. Ibu sekarang lah. Bini kasih like to bantah. Jadi. Berkata tu pada. Goril. Start. Okay, askan gua mo. Start. Bahar lagi, bahar lagi. Hey, yes, yes. Okay.